Cerpen, Rahasia di Bawah Bendera, episode pertama, Ambang Merdeka Tanah Melayu, tahun ke-1957. Di udara bandar, suara Tengku menerjah dari radio kedai kopi, membawa janji yang berulang-ulang. Merdeka hampir tiba di Tanah Melayu. Jalan batu di kota dipenuhi lori getah, basikal, dan beberapa kereta Austin yang berkilau di bawah matahari pagi. Banglo-banglo kolonial berdiri megah di sepanjang jalan utama. Di belakang pagar besi, taman-taman rimbun dijaga tukang kebun, dan di Serambi, pembantu rumah berpakaian kemas menunggu arahan. Di kampung Sungai Merah, jauh sedikit dari hiruk bandar, sawah menguning, anak-anak berlari mengejar ayam di halaman rumah panggung, dan malamnya dipenuhi nyanyian seruling serta lampu minyak tanah yang berkelip perlahan. Dua dunia hidup bersebelahan. Satu berkilau dengan harapan politik dan material, satu lagi tenang, berakar pada tanah dan adat. Di sebuah bungalow besar di tengah bandar tinggal Datu Harun, usahawan Melayu yang baru naik. Wajahnya sering muncul di majelis politik, berpidato tentang masa depan bangsa. Istrinya, Puan Siti Nur, anggun dan berpendidikan, sedang mengandung anak keempat. Rumah itu dipenuhi perabot Inggris, cermin besar, dan lukisan-lukisan yang menandakan cita rasa barat. Kesemua pembantu rumah datang dari kampung. Mereka membawa tangan yang cekal, hati yang lembut, dan cerita-cerita Sungai Merah yang disimpan rapi. Di dalam rumah itu, dua derajat nyata. Dato Harun dan Puan Siti jarang tersenyum kepada pembantu. Setiap kesilapan kecil dibalas dengan teguran tajam, kadang-kadang dengan hukuman yang memalukan di hadapan tetamu. Pembantu rumah yang paling dipercayai oleh keluarga itu ialah Rohana, wanita muda dari Sungai Merah. Rohana bekerja keras, menjaga dapur, mengurus pakaian, dan pada malam-malam panjang menyapu lantai yang berkilau. Di antara pembantu rumah lain ada Zainab dan Mariam. Mereka berkongsi tugas, doa, dan rasa malu yang sama bila dipandang rendah dan dihina. Kemarahan yang menyalakan bara dendam bukan lahir dari satu teguran semata. Beberapa bulan lalu, ketika Datu Harun menandatangani kontrak besar dengan syarikat asing, seorang pemandu pribadi, Sulaiman, abang kepada Mariam, telah dipecat dan kemudian dipenjarakan selepas dituduh mencuri uang kecil dari laci pejabat. Sulaiman hanya meminta sedikit uang untuk membeli obat ibu tua yang sakit. Permintaan itu ditolak, lalu dia dihantar ke penjara. Berita itu sampai ke Sungai Merah. Wajah Sulaiman yang malu di sel tahanan, keluarga yang merana, dan ibu tua yang menunggu obat menjadi luka yang sukar sembuh. Pembantu-pembantu di rumah itu melihat ketidakadilan berulang. Marwah mereka diinjak, keluarga mereka terabai. Dendam yang lama berkumpul menjadi keputusan yang dingin. Suatu petang, ketika Datu Harun mengadakan jamuan kecil untuk tetamu politik, Puan Siti berdiri anggun dalam sutera, memerhati setiap gerak-geri pembantu. Ketika seorang pembantu rumah tersilap menghidangkan teh kepada tetamu penting, Puan Siti menampar pipi dan membaling teko yang mengandungi teh panas, sehingga mencederakan pembantu rumah itu. Lalu memerintahkan pembantu rumah itu berdiri di serambi dengan muka merah sebagai hukuman. Tetamu yang datang untuk membodai keluarga kaya itu tertawa kecil. Pembantu rumah yang kesakitan ditampar dan sedikit melecur itu menangis di belakang pintu. Malam itu, Rohana pulang ke bilik pekerja dengan hati yang berat. Di dapur, Zainab menuturkan bisik-bisik. Bukan pertama kali mereka mendera pembantu rumah. Ada yang sehingga keguguran. Dato dan Puan Siti lupa dari mana mereka datang. Kata-kata itu menjadi benih. Malam yang lembab itu, ketika bandar hampir sunyi dan bendera kecil merdeka belum lagi dikibarkan, rancangan disusun di dapur belakang. Di bawah cahaya lampu minyak yang bergetar, Rohana, Zainab, dan Mariam berkumpul. Mereka tidak bercakap tentang kekayaan Dato atau tentang politik. Mereka bercakap tentang Marwah, tentang Sulaiman, tentang anak-anak yang lapar. Mereka merancang sesuatu yang tidak akan mudah dilupakan. Rencana mereka licik dan kejam dalam ketenangannya. Rohana,
pembantu paling muda dan paling dipercayai oleh Puan Siti, dipilih menjadi kambing hitam. Bukan karena dia lemah, tetapi karena dia paling dekat dengan bayi yang akan lahir. Rohana akan tidur di bilik belakang dan menjaga bayi sepenuh masa sementara Puan Siti akan berpantang. Di Sungai Merah, seorang wanita bernama Mbun, jiran dan juga pembantu rumah yang baru pulang ke kampung untuk bersalin, menjerit kesakitan. Kontraksi datang lebih awal daripada yang dijangka. Mariam, yang juga berasal dari kampung itu, menunggu di rumah Embun setelah mendapat berita dan menenangkan suami Embun yang panik. Di situ juga menunggu Mak Timah, bidan kampung yang dihormati, yang bersedia membantu kelahiran di rumah panggung. Rancangan itu memerlukan keberanian dan kebengisan yang dingin. Ketika jam berdentang 12, Puan Siti tertidur lelap selepas melahirkan seorang bayi perempuan yang sihat. Rohana, yang diberi tugas menjaga bayi itu sepenuhnya, memeluk bayi itu dengan tangan yang gemetar. Di kampung Sungai Merah, Embun menjerit lagi. Bayi kecilnya lahir dengan tangisan yang lemah. Mariam membalut bayi itu dengan kain, dan Mak Timah menenangkan Embun yang masih lemah. Di rumah bandar, Zainab membuka pintu belakang perlahan-lahan. Dia membawa bayi yang baru dilahirkan Embun di rumah kampung. Baru sebentar tadi Mariam sampai dari kampung untuk serahkan bayi dan bersedia untuk kembali malam itu juga. Dengan hati yang keras, Zainab menyerahkan bayi itu kepada Rohana, lalu menukar bayi Puan Siti yang sihat dengan bayi kampung itu. Rohana menelan air liur, memandang wajah bayi yang dibaringkan di pangkuannya. Dia tahu apa yang harus dilakukan. Di kepala mereka, satu perjanjian hitam diikat. Mak Timah, bidan yang akan menolong menutup segala jejak, dan semua pembantu rumah akan berdiam. Langkah demi langkah, mereka menukar identiti bayi. Tai kain yang biasa diikat pada pergelangan bayi ditukarkan. Di rumah bandar, buayan yang baru diisi kini menampung bayi yang bukan darah daging Puan Siti. Di kampung, Mak Timah meletakkan bayi yang dibawa Zainab di dada Embun yang masih lemah, menutup mulutnya dengan senyuman yang sukar dibaca. Malam itu, di bawah langit yang sama, dua bayi menangis di dua rumah berbeza. Di bandar, lampu-lampu mewah terus menyala. Di Sungai Merah, lampu minyak berkelip. Perjanjian hitam telah berlaku. Rahasia itu disimpan di dalam dada mereka yang terlibat, seperti batu yang berat. Mereka tahu, bila kebenaran muncul, ia akan merobek bukan sahaja hidup mereka, tetapi juga nama Dato Harun yang sedang menapak ke pentas politik. Mak Timah duduk di serambi rumah panggung Sungai Merah, menatap bintang yang samar, lalu mengikatkan janji dalam hatinya untuk menjaga rahasia itu, dan menutup mata, menahan tangis. Di dalam bilik, Embun memeluk bayi yang baru dilahirkan tanpa mengetahui asalnya, menyebut nama yang dipilihnya dengan suara serak, Siti Aminah. Malam itu, bendera merdeka belum lagi dikibarkan, tetapi sebuah rahasia telah dilahirkan, dan ia akan tumbuh bersama negara yang baru. Bersambung ke episode yang akan datang.